Konsep pasar pagi dalam kampung mungkin agak janggal bagi sebilangan kita. Namun bagi penduduk di Kampung Bahagia yang terletak di Bangi Lama, Selangor, konsep itu bukan sahaja unik tetapi dianggap inisiatif bijak mengatasi isu kenaikan kos hari hidup yang menghimpit. Saksikan laporan ini. Jalan aman sepanjang kira-kira 400 meter di Kampung Bahagia Bangi bertukar meriah apabila ia menjadi lokasi penganjuran pasar pagi julung kali yang dianjurkan di kampung itu baru-baru ini. Hampir 30 peniaga terdiri daripada kalangan penduduk kampung sendiri berjualan menawar deretan pelbagai jenis barangan keperluan harian dan makanan kepada pengunjung. Meski hanya berpopulasi sekitar 500 orang penduduk, mereka mampu sepakat untuk saling membantu keluar dari radar kesukaran ekonomi semasa. Bukan usaha sia-sia, pasar pagi dalam kampung itu mendapat sambutan luar jangka, malah daripada penduduk kampung bersebelahan. Kita buat sebulan sekali je. Permulaan ni kita buat sebulan sekali. Tujuan dia untuk kita menggalakkan ke peniaga-peniaga kampung, khususnya peniaga-peniaga kecil kampung untuk berniaga. Peniaga mana diorang ada kebolehan tapi diorang tak tahu kat mana nak berniaga. So kami buat kat sini sepanjang jalan aman ni, kita buat bagi diorang mempromot diorang punya perniagaan. Contoh ada kuih-kuih, lepas tu kita ada pakaian, pokok-pokok. Dan namun bagi ketua kampung yang juga pengerusi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung Persekutuan JKKP, Tuan Haji Muhammad Syafie Abdul Ghani, aktiviti itu bukan setakat memudahkan penduduk berbelanja dan membantu ekonomi warganya. Lebih penting, medan mempererat hubungan sesama mereka. Sebagai Jawatan Kuasa Pengelola Pasar Pagi kita pada hari ini, kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada peniaga dan pengunjung kerana sudi hadir di kampung kami untuk orang kata menziarah sambil berbelanja. Dengan cara ini kita dapat meningkatkan sebesar sikit membantu ekonomi warga kampung. Bagi penganjuran akan datang, keselesaan lokasi akan ditambah baik untuk peniaga dan juga pengunjung. Ketika ini, persiapan turut sedang dilakukan untuk membuka bazar Ramadan dalam kampung pula, khusus untuk penduduk kampung berkenaan menjelang Ramadan tahun hadapan. Kali pertama dilakukan dekat Kampung Bahagia ini memang sangat well managed lah. Maknanya sangat diuruskan dengan baik. Maknanya daripada pengurusan tapak. Jadi saya ucapkan tahniah dan syabas kepada AJK yang menguruskan. Turut mengambil bahagian anggota sukarelawan Komuniti Sihat Perkasa Negara KOSPEN yang menganjurkan demonstrasi masakan, pemakanan seimbang dan pemeriksaan kesihatan percuma kepada penduduk kampung.